Seorang lagi rakyat Malaysia dilaporkan bakal menjalani hukuman mati di Singapura minggu depan. Siasatan berhubung kejadian gangguan bekalan elektrik yang berlaku Rabu lalu akan mengambil masa tempoh sebulan. Muhammad Anik Kastan dan Muhammad Syafirdaus Sahrum akan menerima hadiah daripada Kerajaan Negeri Johor atas kejayaan merangkul pingat di Sukan Commonwealth Birmingham 2022. Laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com.